Sekarang saya teruskan kepada yang berhormat daripada Kapar ya, yang telah meminta mengenai isu-isu berkaitan dengan sidik. Persoalan beliau adalah mengenai 230 juta ya, telah diperuntukkan bagi pembangunan sosial masyarakat India melalui sidik dari tahun 2014 hingga kini. Adakah benar bantuan disalurkan kepada 500 orang kaum India? Dan beliau juga ingin tahu bahawa, sebanyak 57 juta telah dibelanjakan pada tahun ini, dan berapa peratuskah kenaikan kepada taraf sosioekonomi masyarakat India? Betul yang berhormat Kapar? Okey. Untuk maklumat yang berhormat, seperti yang dimaklumkan dalam ucapan bajet 2018 yang Perdana Menteri, memang benar seramai 502,362 peserta telah menerima manfaat daripada golongan daripada program-program sidik. Pengagihan dana pada tahun 2017 adalah berikut, cepat-cepat sikit ya. Pembasmian kemiskinan 1,579,495. Kestabilan keluarga 1,727,050 ringgit Malaysia. Pemerkasaan pendidikan rendah sehingga tertertiary 4,012,128 ringgit Malaysia. Belia dan kanak-kanak berisiko tinggi 3,650,946 ringgit Malaysia. Keusahawanan dan peluang kerja 7,291,280 ringgit Malaysia. Transformasi tempat ibadat 3,095,165 ringgit Malaysia. Identiti kaum India 3,380,710 ringgit Malaysia. Institusi latihan kemahiran swasta 17,557,100 ringgit Malaysia. Dan akhirnya program pembangunan kapasiti ringgit Malaysia 14,706,126 ringgit Malaysia. Maka saya mintalah yang berhormat merujuk kepada www.sidik.my untuk dapatkan semua NGO yang telah mendapat pengagihan bantuan ini pada tahun 2016 dan pada 2017 akan dipamerkan atau di muat naikkan dalam website itu nanti. Sekian, terima kasih.